pemain kacukan Inggeris Malaysia, Kobe Jechong mengesahkan beliau kini sedang dalam proses menyiapkan dokumentasi kewarganegaraan Malaysia untuk membenarkan beliau beraksi bersama skuad kebangsaan Harimau Malaya suatu hari nanti. Keberadaan Kobe Chong di Kuantan pada awal bulan lalu sebelum ini telah menimbulkan pelbagai spekulasi. Ada yang berpendapat pemain muda berusia 21 tahun itu akan menyertai skuad Tok Gajah pada jendela perpindahan kedua Liga Malaysia yang lalu. Namun demikian, Kobe Chong telah terbang kembali ke England dan menandatangani kontrak bersama AFC Telford, kelab yang berada di Divisi ke-6 England. Bercakap kepada portal Harimau Malaya, Kobe G.E. Chong akhirnya mendedahkan sebab utama kepulangan beliau ke Malaysia pada Jun lalu. Mengakui turut mendapat tawaran daripada kelab Liga Malaysia, Kobe juga mengesahkan tiada tawaran yang konkret telah diterimanya setakat ini. Pemain tengah itu turut berkata impian beliau buat masa ini adalah untuk terus beraksi di England dan mahu meneroka sejauh mungkin karier bola sepak di sana. Selain daripada untuk menimba pengalaman dan mengalami sendiri kehidupan di Malaysia pada Jun lalu, keberadaan Kobe bersama ejennya juga adalah untuk melengkapkan perkara berkaitan dokumentasi untuk menukar kerakyatan. Menurut Kobe, perkara berkaitan dokumentasi akan mengambil tempoh masa yang lama. Beliau juga mengulangi keinginannya untuk menyarung jersi negara sekiranya diberikan peluang selepas itu. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.